Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuan Nazri. Ya, yes, saya tuan. Tuan nama apa? Okey. Okey, Fadli sini. Siapa? Hello. Fadli. Fadli. Ya, yeah, tuan. Dah, saya dekat telefon jap. Matikan dulu live tu. Okey. Okey dah. Boleh? Boleh. Okey, sini. Saya sekarang dah umur 56 tahun. Masya-Allah. Okey. Sebelum ni bawa teksi. Okey. Sampir 12 tahun. Okey. Sekarang ni saya hidapi penyakit paru-paru. Okey. Dan kandungan oksigen saya dalam tanpa mesin 75%. Masya-Allah. Okey. Kalau pakai oksigen dalam 95% lah. Baik tuan. Saya pernah cuba untuk buat kerja, tapi bila saya nak melangkah mengangkat barang berat, dia jadi macam mengah. Tempuk lah. Ya, yeah, faham. Oh, utara panggil memang cerai habis lah. Yeah. Tapi sekarang ni saya cuba untuk buat sesuatu benda yang boleh mendatangkan faedah. Ya. Yeah. Takkan kita harap kawan rumah kerja kan. Anak-anak pun dah besar, belajar. Okay. So dah 2 tahun tanpa income ni. Okay. Jadi sekarang ni, what the best yang saya boleh buat lah. What is the best tu tuan boleh buat eh? Dalam keadaan, yeah, tuan, keadaan fizikal tuan macam sekarang eh? Betul. Tuan, apa ni, boleh saya tahu macam mana tuan survive? Income semua dia lah. Sekarang ni bergantung pada wife. Okay. And then satu lagi ada sahabat saya yang daripada yang ada bisnes besar ni. Okay, it's okay. Yeah. Ini cadangan saya tuan. Okay. Kalau satu yang best rahmat sekarang ni, kita ada teknologi, kita ada media sosial lah. Betul. Okay. Tuan umur 56, tuan lama, okay, bawa teksi dan mungkin, okay, ada banyak pengalaman dalam hidup. Alhamdulillah. Okay, saya bagi cadangan dekat tuan. Okay. Mulai hari ni, tuan rekod video. Tuan cerita pasal kehidupan tuan. Saya punya TikTok dah ada dalam 14,000 lebih. Okay tu. Saya punya video ada yang 1.5 dan 1.1 million. Okay. Saya dah buat banyak video sendiri. Okay. Cuma sekarang ni saya saya tak nak bergantung pada benda, cuma untuk promosi boleh lah. Cuma sekarang ni saya dah plan benda-benda yang orang kata apa, bila duduk macam ni tak ada rezeki, dia nak elakkan daripada pandangan orang ramai tau. Oh. Faham tak? Orang kata apalah kalau di rumah makan apa hasil bini kan. Tapi kita dengan husband, kita husband wife ni dah bincang. So okay, abang buat macam ni, saya buat macam ni. So saya dengan wife tak ada masalah. Cuma pandangan adik-adik yang lain, orang ramai, macam-macam survive kan. Tapi orang kata saya nak kena backup lah. Okay tuan, okay. Tapi satu something tu untuk kita fikirkan kan. Yep. Yang penting sekali tuan dengan wife okay. No problem. Jadi apa masalah dengan apa tanggapan orang sebenarnya? Apa pun tanggapan, okay, orang lain, as long tuan dengan wife okay, it's okay. Kalau tuan cuba buat sesuatu because nak buktikan kepada orang lain aku bukan macam kau rasa, so sebenarnya tuan yang put stress dekat diri tuan. Betul. Okay, so mindset macam tu tak nak ada. Okay, jadi tuan nak buat sesuatu just because of tuan nak jadi seseorang selagi mana masih hidup. Memang diuji dengan kesakitan tapi masih ada tenaga. Tuan just nak jadi orang yang berguna sahaja, bukan nak buktikan kat orang lain. Tuan jangan ada that kind of mindset. Sebab apa Azri? Saya pernah terlampau terikut benda ni. Dan hampir-hampir nak terjun ke dalam sungai. itu dulu lah. Yeah. So bila saya nampak, maksudnya bahaya betul tak bila kita rasa betul. Nak proof other people. Aku nak bukti kat korang, aku bukan macam kau rasa. Tak ada benda untuk kita buktikan tuan-tuan sebenarnya. Sebab apa, bila saya pandang balik ke belakang, saya nampak wajah anak-anak saya yang OKU tu. So saya rasa kalau saya tak ada, apa akan jadi pada dia orang? Betul tuan. Sebab tu sebagai anak jantan, saya yakin tuan lebih faham, sebagai tuan lebih senior daripada saya. Alhamdulillah. Kita memang kena mampu kawal emosi tuan. Betul. Sebab kalau tak, macam mana yang kat belakang kita? Betul. Okey, jadi cadangan saya tuan sebenarnya, Okey, tuan buat TikTok ni boleh make money tuan. Betul. Sebenarnya. Okey, sebab kalau saya nak bagi cadangan lain, tuan tak boleh benda-benda yang bersifat fizikal. Betul. Okey, jadi nak tak nak sekarang ni kita ada platform media sosial ni. Jadi tuan dah ada TikTok shop tak? Saya dah buat, tapi bila setiap kali saya masukkan barang-barang, bila customer order habis. Jadi tak ada stok.
Jadi jadi benda tu nampak macam alah boring je lah kan. Tapi dasarnya benda tu cabaran. Bila nampak, bila, banyak tempoh dalam bila hantar, contohlah saya letak belacan kan contoh. Bila sampai masa kena reflect atau dah stop takde. So jadi macam dia macam banyak keras. Tapi sebenarnya benda ni saya stop dulu. Saya more on to live. Dapatlah satu bulan 1,600, 1,400 daripada gift lah. Daripada gift. Tapi tak boleh harap gift juga. Nak kena ada bisnes sendiri, tak macam mana pun. Betul. Maksudnya kena ada pelbagai aliran tunai tu. Betul. So kena ada pelbagai aliran. Tapi sekarang ni nak tak nak tuan memang tu, memang tuan cakap tak boleh bergantung. Tapi dalam condition keadaan fizikal tuan, inilah the only the best yang tuan boleh buat. Okay, one thing. Sebab apa Azri, dia apa dah lama dalam perniagaan ni. Okay. Saya ada sebuah teksi. Okay. Teksi saya tak ada hutang. Okay. Perlu kat saya jual? Kalau dah tak ada apa-apa yang kita boleh buat, jual dia tuan. Dapat cash tu. Okay. Okay, katakan berapa boleh pergi teksi tu? 11,000 lah. 15 boleh? Lebih kurang dalam tu lah. Okay, dapat 15,000. Okay, tuan guna 10% je daripada tu untuk start buat bisnes. Saya dah nampak dah benda ni. So, antaranya adalah untuk bulan puasa ni ada ikan berkasam lah. Okay, so tuan guna 5,000 je. Lagi 10,000 tuan letak je kat ASB ke mana-mana. Sebab kita always kena, macam kita nak buat bisnes ni, kita invest kat bisnes kita. Okay. Sebab, dan bisnes ni tak ada jaminan. Anytime boleh tak laku. Anytime boleh rugi. Betul. Jadi kita kena buat mengira risiko. So kalau hilang 5,000, aku ada 10,000 lagi. Kalau kita start dengan 15,000 terus, habis apa pun tak ada. Macam itulah. Betul. Jadi start dengan Adri. So saya kena masuk bilik oksigen dulu. Okey tuan. Baik tuan. Sebab saya ni kena bergantung oksigen ni. Ya tuan. All the best tuan. Apapun terima kasih banyak ilmu yang bagi. Sama-sama tuan. Saya doakan semoga tuan sentiasa kuat. Bila kena menentang sama dunia ini, kena buat lah. Okey tuan. Okey, assalamualaikum. Waalaikumsalam tuan. All the best.